Okey, hari ni saya ada ini mainan anak saya yang dah lama bertahun dah ni. Dia punya oven dia ni, tapi itulah dia dah macam rosak sikit. Tengok ni kalau saya letak bateri. Dia dah tak berapa nak hidup. Saya tak tahulah, mungkin connection dalam tu ada problem. Jadi mesti hari ni saya nak modify dan repair saya punya mainan anak saya ni, oven mainan dia ni, supaya lebih cool sikit. Dan saya tak nak pakai bateri belakang ni. Saya nak pakai bateri yang boleh charge semula pakai USB saja. Macam kita charge handphone. Leceh lah kalau kejap nak tukar bateri, kejap nak charge bateri, tukar bateri. Okay, jom. Okay, mula-mula saya akan buka saya punya bateri. Cabut dulu. Dan buka punya skru. Okay, then barulah saya boleh buka dia punya casing dia ni. Okay, cun. Alright. Kalau korang nampak sini bateri ada dua kan. Satu bateri AA ni dalam 1.5 volt dia punya voltage dia. Bila kena letak dua, jadi total dalam 3 volt. Kan. 3 volt ni saya nak ganti dengan bateri lain, iaitu lithium ion punya bateri. Yang ni bateri ni. Ni dalam 3.7 volt. Dia barang yang dalam 3 volt hingga 5 volt tak ada masalah pakai lithium ion. Okey. So next, daripada bateri ni kita boleh nampak connection dia yang positif ni, wayar merah ni akan pergi ke switch ni. Nampak ada switch sini. Dan warna negatif yang warna putih tu dah akan pergi ke enjin motor. Dan satu lagi dia pergi ke LED. Nampak ni, ini untuk lampu ni. Dan LED ni ada perintang sebabnya voltage untuk LED ni rendah lagi sebenarnya. Saya akan replace LED ni dengan LED base sikit. So perintah ni akan buang. Okay, next saya nak buang semua warna putih, yang warna merah ni semua, sebab saya nak ganti warna hitam. Sebab berani buat warna hitam. Okay, saya cabut semua ni. Okay, ni pun cabut. Yang saya unscrew sini dan depan ni pun dah cabut. Okay, yang merah semua saya dah buang. Saya boleh spray. Dan untuk bateri pula, ini saya ada bateri, saya ada casing dia, dengan saya ada dia punya tempat charge dia, TP4056 tak silap saya. Saya potong wayar daripada bateri asal ni sebab saya dah tak nak guna dah lepas ni. Okay, kejap lagi saya akan buang terus je. Okay, dan saya gam dia punya casing untuk bateri lithium ion saya ni dulu. Okay, saya pakai gam gajah saja, lekatkan bagi secure, dan saya gam sikit lagi biar betul-betul kuat sebab ni dalam bateri ni agak berat sikit. Nampak tu? Kan dah cun tu, comel. Okay, beres. Okay, dan sekarang wayar positif bateri ni saya akan connect balik pada switch. Wayar negatif pula dekat enjin tadi, yang bahagian negatif. Okay, saya pasang bateri dia dan test. Tengok sikit. Kan menyala dah tu. Okay, lampu dah menyala dan bawah tu enjin dia tu pun dah pusing dah. Settle. So next, saya nak ubah suai lampu dia. Saya tak nak pakai lampu buruk tadi tu, merah tu. Saya nak pakai LED saya ni. Ni 3.7 volt lebih kurang dia punya spek LED. Okey, saya potong LED lama. Saya tak perlukan perintah tadi tu, sebab yang LED yang saya nak pasang ni memang LED yang untuk bateri lithium ion. Okey, saya connect. Okey, positif negatif, settle, cun. Okey, nampak? Nyala dah kan? Okey. Sekarang saya letak atas ni. Okey, nak bagi lampu tu menyala ke bawah macam tu. Okey, saya tandakan dulu sebab saya nak tebuk lubang. Saya akan pakai saya punya pisau yang keras sikit ni, heavy duty punya pisau ni. Okey, kopakkan lepas saya gores-gores tadi. Okey, saya perkemaskan lagi. Alright, dan saya test. Okey, sangat-sangat cun. Okey, dah lekat macam ni. Saya gam sajalah, pakai gam gajah je. Balon. Okey, sini sikit lagi atas. Atas sikit. Okey, nice. Okey, sekarang ini TP4056 untuk charge saya punya bateri nanti. Saya connect dengan GST connector. Bateri ni pun sama juga. Okey, positif negatif kat bateri. Dan saya nak test connection dia okey tak okey. Okey, ambil saya punya charging module ni, connect. Saya kena tengok panas tak panas. Kalau panas maksudnya positif negatif saya salah. Kalau macam ni, okey cun, tak panas. Dan saya ambil wayar charger, try connect. Yes, warna merah maksudnya dia tengah charge. Dia kalau dah penuh mungkin warna biru ke hijau, saya dah lupa. Dan saya tebuk lubang untuk letak charger saya ni. Saya pakai ni, saya punya solder yang dah lama tu, yang dah tak pakai dah. Okey, muat, cantik, cun. Okey, dan saya gam balik. Sama, saya main gam je, malah nak fikir sangat. Okey, settle.
Yang tadi yang saya spray tu dah elok, dah kering dah. Saya try pasang balik semua. Daripada dia punya dulang kat dalam oven ni saya dah pasang. Ni microwave ke oven? Microwave ni. Balon. Okey, pasang balik semua. Ada pintu dia semua, dia punya switch apa semua pasang balik. Okey, dan casing dia pun saya pasang balik. Ini saya cocok dululah. Dah charger dengan bateri tadi. Okey, settle bagi anak saya. Saya nak masak. Masak apa? Kol. Okey. Tu kawan awak? Dah buka? Ini akan lecture. Ni letak kol. Tutup. Centur. Wah. Centur. Dah masak dah? Tutup balik. Sini. Tutup. Sini. Sini up. Panas. Cepat. Cuma makan sedap tak? Dak. Ha? Sedap. Rasa. Nyam. Sedap. Kan? Okay, so itu saja video pada kali ini. Saya Wan Syafiq. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Kakak apa nama? Assalamualaikum. Okay, itu saja. Assalamualaikum. Kakak, suka tak? Sikit. Nah, ambil.